Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Diela di sini. Okey, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait crochet coaster seperti begini. Seperti biasa, bahan yang diperlukan adalah benang. Saya gunakan 4 warna benang di sini, iaitu warna hijau, warna putih, warna kuning tua dan kuning muda. Bahan lain yang diperlukan adalah gunting serta jarum kait. Untuk jarum kaitnya pula saya gunakan jarum yang bersaiz 3.0 mm. Jom kita mulakan. Pertamanya kita buat magic ring terlebih dahulu. Okey, kemudian kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kita tambah lagi 1 chain, kemudian kita buat double crochet. Okey, dah 2. Ni kira 1, 2. Kita buat double crochet sebanyak 12 diselang dengan 1 chain. Double crochet lagi, chain 1, double crochet lagi, chain 1, double crochet lagi, chain 1. Buat sehingga 12 double crochet. Kemudian kita tarikkan benang. Kemudian kita slip stitch di 3 chain yang awal. 1, 2, 3. Kemudian kita tukarkan benang Kita slip stitch lagi sekali. Dan kita potong di sini. Seterusnya kita gunakan benang yang berwarna hijau pula. Okey. Kemudian kita slip stitchkan dulu ya. Kemudian kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kemudian double crochet di lubang yang sama. Okay. Hanya chain 1. Okey, seterusnya lagi kita di lubang yang seterusnya kita buat double crochet, 2 double crochet di dalam satu lubang ni. Half double crochet. Double crochet tapi tak penuh Ni 1 double crochet, kemudian double crochet lagi. Okey. Seterusnya lagi. Okey.
Buat sehingga habis satu keliling ya. Kemudian kita slip stitchkan di 3 chain yang awal. Okey. Terusnya kita slip stitchkan lagi di sini. Kemudian kita potongkan benang. Tukarkan lagi benang yang berwarna putih. Terusnya kita stitchkan lagi. Gunakan benang yang berwarna putih. Okey, seterusnya kita buat chain sebanyak 3 ya. 1, 2, 3. Lubang yang sama. Double crochet. Kemudian chain 1. Di lubang yang sama lagi 2 double crochet lagi ya. 1, 2. Okey, kemudian di lubang seterusnya 2 double crochet. Kemudian chain 1. Lubang yang sama lagi 2 double crochet. Tapi double crochet dia half. Okey, lubang seterusnya. Seterusnya lagi. Lubang seterusnya 2 double crochet. Chain 1. Kemudian 2 double crochet. Lubang seterusnya lagi 2 double crochet. Chain 1. Lubang yang sama 2 double crochet lagi. Okey, buat sehingga habis satu keliling ya. Okey, bila dah siap kait sampai satu keliling, kita slip stitchkan di 3 chain yang awal ya. Kemudian slip stitchkan lagi. Slip stitchkan lagi. Kemudian kita potongkan benang. Seterusnya lagi kita tukarkan benang yang berwarna kuning. Tu. Dan tarikkan di bahagian bawahnya. Seterusnya kita slip stitchkan dulu ya. Kemudian buat 3 chain 1, 2, 3. Kemudian kita masukkan di lubang yang ini. Antara dua ni Okey ni. Kita slip stitchkan sini. Kemudian kita kait 3 chain 1, 2, 3. Kemudian kita terbalikkan ya. Sini kita buat double crochet sebanyak berapa? 8 atau 10 ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Okey, kemudian dari sini kita pusing balik, kita slip stitchkan di sini. Okey, kemudian buat 3 chain lagi, 1, 2, 3, terus masukkan di tengah-tengah antara dua ni. Dan buat 3 chain, 1, 2, 3, terbalikkan lagi, buat 10 double crochet. Ini kira 1, kemudian 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian terbalik. Daripada sini kita terbalikkan. Terus seterusnya kita slip-stitchkan di sini. Okey. Okey, kemudian kita terus buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila kita dah kait sampai habis satu keliling, kita slip stitchkan di sini. Okey. Kemudian kita matikan benang. Okey, dah siap. Okey, beginilah kejadiannya. Sorokkan benang dulu ke belakang. Okey, kemudian kita betulkan kelopak dia ni. Okey. Ini agak kecil sedikit sebab saya gunakan jarum yang kecil. Kali ini saiz jarumnya 4.0 mm. Kalau ini 3.0 mm. Okey, coaster ni kita boleh letak apa ya, cawan atau gelas atau apa-apa je. Okey. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.